Baiklah, selamat sejahtera saya ucapkan. Terima kasih kepada sahabat saya Ci Ashira karena telah sudi untuk menjadi responden saya bagi kajian ini. Jadi kajian ini adalah berkaitan tentang kesehatan dan penyakit mental. Jadi soalan ini ada 3 bahagian di mana ianya terdiri daripada yang pertama mengkaji punca penyakit mental. Yang kedua ialah mengenal pasti rawatan yang boleh diambil, dan yang ketiga ialah bagaimana ataupun apakah langkah penjagaan kesehatan mental. Dan kesemua soalan ini ada dalam 11 soalan. Jadi saya akan masuk pada part yang pertama. Baiklah, soalan saya yang pertama, apakah jenis penyakit mental yang sering dihadapi oleh mahasiswa dan mahasiswi di institusi pengajian tinggi? Pertama sekali, sama-sama salam sejahtera dan sama-sama untuk Divel. Mhm. Soalan pertama, apakah jenis penyakit mental yang sering dihadapi oleh mahasiswa atau mahasiswi di institusi pengajian tinggi? Pada pendapat saya, penyakit mental yang biasanya dihadapi oleh mahasiswa ataupun mahasiswi adalah kemurungan, Mhm. tekanan, Mhm. terutamanya pada masa kini pandemik COVID-19. Mhm. Baiklah, soalan yang seterusnya, bagi pendapat Anda sebagai seorang pelajar, apakah punca kepada berlakunya masalah ataupun penyakit mental dalam kalangan mahasiswa dan mahasiswi? Punca berlakunya masalah penyakit mental dalam kalangan mahasiswa ataupun mahasiswi, terdapat banyak faktor yang mempengaruhi. Mhm. Antaranya adalah persekitaran, Mhm. ada juga diri sendiri. Sebagai contoh, kalau persekitaran, keadaan suasana yang tidak nyaman untuk Mhm. belajar, ataupun peralatan pembelajaran yang tidak mencukupi. Mhm. Lagi-lagi pada masa sekarang, pelajar, mahasiswa-mahasiswi melaksanakan pembelajaran secara online. Mhm. Capaian internet adalah sesuatu yang sangat penting untuk mereka. Kadang-kadang capaian internet di setengah kawasan tidak begitu baik, terutamanya pada musim hujan. Bagi faktor diri sendiri, sesetengah pelajar cenderung mempunyai sifat malas atau menangguh Mhm. tugasan, Ya. malas untuk melaksanakan tugasan. Mhm. Jadi apabila mereka bertindak seperti nanti tugasan yang diberikan akan bertambah sehingga tarikh yang sepatutnya mereka hantar tugasan itu, mereka terpaksa untuk push diri mereka untuk menyiapkan tugasan, sehingga mereka terjadilah seperti tidak cukup tidur yang boleh membawa kepada masalah mental seperti tekanan gitu. Mhm. Baiklah, adakah kamu bersetuju bahwa penyakit mental ini berpunca daripada faktor genetik ataupun ketidakseimbangan kimia dalam otak? Secara pribadinya, berkenaan dengan faktor genetik ataupun ketidakseimbangan kimia dalam otak, saya kurang berpengetahuan berkenaan dengan faktor tersebut. Cuma saya
pernah baca di beberapa akhbar secara online bahwa terdapat beberapa isu seperti faktor genetik atau faktor genetik khususnya yang mempengaruhi masalah mental. Baiklah. Tekanan dalam pembelajaran merupakan punca kepada penyakit mental. Jadi, adakah Anda bersetuju dengan uh, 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 fakta ini ataupun bagaimana? Saya sangat bersetuju dengan frasa tersebut bahwa tekanan dalam pembelajaran merupakan punca kepada penyakit mental. Sebab sekiranya seseorang pelajar itu tertekan semasa mereka melaksanakan suatu pembelajaran, mereka akan cenderung untuk mempunyai masalah mental, seperti mereka akan berlaku kemurungan, apabila tekanan, perasaan marah akan meningkat, antaranya begitu. Sebab masalah mental, kesihatan mental bukan sahaja dia merangkumi mereka yang dianggap gila gitu, tapi juga mempunyai fikiran yang sehat, seperti tidak mempunyai tekanan, adalah juga sebagai termasuk sebagai penyakit mental. Baiklah. Oke, terima kasih. Dan kita akan beralih pada bahagian yang kedua, di mana ianya berkaitan dengan rawatan untuk pesakit mental. Dan soalan yang pertama bagi part ini ialah, apakah rawatan yang sesuai untuk mahasiswa ataupun mahasiswi yang mengalami masalah ataupun penyakit mental? Baiklah, rawatan yang sesuai untuk para mahasiswa atau mahasiswi yang mengalami masalah mental atau penyakit mental. Keadaan tersebut dia bergantung kepada masalah mental dan penyakit mental mahasiswi atau mahasiswa. Seperti sekiranya mereka mengalami masalah mental yang boleh diselesaikan dengan cara yang mudah. Jadi mereka antara rawatan yang diperlukan adalah seperti sesi kaunseling, atau mahasiswa dan mahasiswi boleh berbincang dengan ibu bapa mereka sendiri atau kawan-kawan untuk meluahkan perasaan yang terpendam sehingga mengganggu fikiran mereka. Manakala bagi keadaan penyakit mental yang serius, seperti kemurungan yang berpanjangan dan sebagainya, saya berpendapat bahwa pelajar tersebut memerlukan rawatan yang lebih serius, berjumpa dengan pakar yang lebih serius, berjumpa dengan yang lebih pakar untuk berunding dan meminta nasihat untuk rawatan yang sesuai. Baiklah, bagi pendapat Anda, adakah pengambilan obat-obatan mampu menyembuhkan pesakit mental secara total? Baiklah, sesetengah penyakit mental tidak dinafikan sememangnya menggunakan ubat-ubatan yang tertentu. Tapi bagi pendapat saya,
dia bergantung kepada keadaan dan perlu nasihat dari pakar agar tidak masalah mental ataupun tidak menjejaskan lagi bukan saja mental mereka tapi diri mereka sendiri secara fizikalnya. Baiklah. Dan soalan yang terakhir untuk bahagian ini ialah di mana rawatan psikologi dan konseling yang telah disediakan di hospital kerajaan maupun swasta mampu merawat penyakit mental. Adakah Anda bersetuju dengan kenyataan tersebut? Dan terangkan mengapa. Baiklah, bagi pendapat saya agak bersetuju bahwa rawatan psikologi dan kaunseling yang disediakan di hospital sama ada di kerajaan ataupun swasta mampu untuk merawat penyakit mental sebab sebahagian individu yang mempunyai masalah kesihatan mental ataupun penyakit mental akan secara langsung berjumpa dengan yang lebih pakar untuk merujuk berkenaan dengan masalah yang mereka hadapi. Baiklah. Dan pada bahagian yang ketiga, di mana ini berkaitan dengan lengkap penjagaan kesehatan mental lah. So, soalan yang pertama, menurut pengetahuan ataupun pengalaman Anda, apakah langkah penjagaan kesehatan mental yang dapat dilakukan oleh mahasiswa ataupun mahasiswi ketika mengalami penyakit mental ataupun masalah mental seperti gangguan emosi, stres, dan lain-lain? Berdasarkan pengalaman saya sendiri, sepanjang melaksanakan pembelajaran secara online semasa pandemik COVID-19 ini, tidak dapat dinafikan memang ada gangguan emosi, stres, tekanan dengan tugas-tugasan yang diberikan. Antara langkah-langkah untuk penjagaan kesihatan mental yang mudah adalah seperti dengan melaksanakan perkara yang digemari atau hobi. Apabila kita melakukan hobi kita akan merasa gembira dan otak kita dia tidak akan cenderung berfikir tentang masalah itu. Ya, sebab kita fokus dengan suatu benda yang kita suka, kita cintai untuk melakukan begitu. Ataupun dengan cara keluar di halaman rumah, tengok pokok-pokok, hirup udara segar, boleh membantu untuk refresh semula fikiran. Oke, baiklah. Seperti yang telah dikatakan ataupun seperti yang media telah paparkan bahwa bersukan merupakan aktiviti kendiri yang dapat mengurangkan risiko penyakit mental. Menurut Anda, selain daripada bersukan, apakah aktiviti kendiri yang boleh dilakukan oleh mahasiswa ataupun mahasiswi dalam menjaga kesehatan mental? Selain daripada bersukan, ada juga aktiviti yang seumpama dengan sukan tapi dia lebih ringan atau mudah seperti meditasi ataupun yoga sebab ia membantu kita mengosongkan fikiran kita, membantu kita untuk refresh semula fikiran kita dan melupakan masalah-masalah, tekanan atau gangguan yang ada dalam fikiran kita. Baiklah. Dan soalan yang terakhir,
Sekiranya kamu mengalami masalah seperti stres dan gangguan emosi, apakah langkah yang Anda lakukan bagi mengawal masalah tersebut? Biasanya, sekiranya saya ada masalah stres atau gangguan emosi, saya akan tinggalkan perkara yang menyebabkan saya mempunyai gangguan, Mhm, emosi tersebut yang menyebabkan saya stres. mhm, Saya akan tinggalkan, dan saya akan buat perkara lain yang lebih saya gemari atau saya lebih suka untuk, keluar tengok, pokok-pokok. Juga saya suka, mmm, duduk dengan keluarga saya dan mempunyai, masa masa bersama, family gathering, gitu. mhm. Baik, terima kasih untuk jawaban yang sudah uh, kamu berikan, Asyira, dan terima kasih karena sudi meluangkan masa dalam sesi temu bual bagi responden ataupun bagi kajian saya. So, itu saja. Sekian dan terima kasih. Baiklah, sama-sama.